yang kasi bukan ano ba mong pura kalah sari ada yang egi mubang video saya nungai nungai tapi ada yang nak kabin tapi ramo ada ani sih mau mubang ni hendak kira ina ada nungai lagi like kami tahu kau bilang mana yang mana mak anu masa mira pay sih nau egi video saya akan bertemu kau orang kat dia egi channel saya nungsi bintang subscribe terus mira mau video dia muka ada like kami tahu kau bilang mana notification bell sih untuk mira mau video terhadap kau kau perlu beri tamat yang mana mau support aku nungsi bintang. Ado, ini ngasih sah tu risa kali kali, no hai budi, asih siapa, ina hanggamga, ngalat thumun ni buka, ada di asih na aku di hanggam aku thum pahai tadi moni gondo ini buka, siapa orang lagi, ada di asih na siju, siju siapa sunchani bagi sah lah baju ni, macam si di papa jauh dia, ada tu ding motor tak aga, ada di besa nama mandi, lu jauh ya buka, rom ina kopi, apa kerja sah buka, tu ni hilir buka, ada di semua motor tak motor, kita mana? Aidi, loi kerana HP atau mian masih jujur simetri atau ini jik saya sih jujur mian lagi, ini cabang orang ya, atau dia mian mimin asih. Hawa tu mana orang mian sih jujur saya. Cah di sini muka orang, aku lihat orang tu happy ni. Aku sih kadai, kayak aku ni cah hawaii orang hai, tapi aku sih kadai tu panggabri na. Doa ini sih nak handphone aku lihat orang sih show. Haja siapa macam tu, ini kerap pula dia muka orang tu kan ni. Ada mimi show jauh lagi sih. Asalnya sih nak kopi tu ni wat sih. Hawaii macam tu ni, ada lagi di, tiada mana sih orang happy. Sih tu sih yang mana sih tu. Saya nak buat lagi macam ni dek. Tu, kehebat apa ini? Hanggamga, ngan aku tunggu macam kena mumpun pam dia ko. Do, hana ngan ni ada di pam dia. Do, mahau kena kan jadi jadi. Hanggamga ngan aku tunggu kah jadi loy dek. Tu mian, hau betul. Itu dia dicap kau lagi ke? Aduh, biar apa ini macam ni? Hanggamu tu jadi tahu lagi ke? Hanggamu tu jadi putus lagi ni. Hanggamu tu je, tuh kita ni apa ke? Kayak food betul ke? Ngan kita susah ya, tuh lepas tu food pasir. Si tu hau ni ke? Air pam ni. Jadi sih kan hau lagi. Kacau tu orang kan ya. Hau ni apa je na? Hati hati, apa jalan tuju je. Ini saya buat dia ngam kau tuh hai kau, ada biar boleh jadi sih je, boleh guna doain hai banyak kau, boleh guna doain. Ada asyik dia sih, bila kan dia ada yang bio, ada yang na happy doain hai banyak je ini resipi je. Siapa mesti siapa ni ada video doh happy kau. Hau dia apa jalan?
Sino po rap. Mọi người tôi đem bây giờ nó hào đấy. Và xin xin nó không đúng với tôi nó thương nhiều quá. YouTube 제 파일로 돼 있고요. 면 보는 중에 이런 거는 하나 클릭하고 한 이제 깨는 면 봐. 깨봐 이게 많이 이제 붙어 먹는데. 짜잔. 왕왕이야 봐. 이게 많이 당근 넣으면 될 것 같아. 뒤에 루트에다 오다게 까나 밟아 먹으면 급한게 미모 만다 아직 미짬 한 번씩 짬 미모 만다 와 남은 놈만이 그러면 애나 이제 좀 뭐라 그런가 해봐도 해비라고 먹방 또 주부세 애국대기는 다 먹이 잡은 사람이야 하는 게 한강 가셔야 물어가 커피니 한강 자로 가야 아직 뒤에 학생들 간에 이 가야 큰거 간다 페이에 큰거 간다 밤에
叫困了就，下午这些我弄完了嘛，一能叫叫我不行的过，境界真的嘞。我也有上班的呢，我也有个店的，没事没事。上班的人呢，都是我。找了一个老一个都忙着，忙不得吧。我老是查的查不到，面都，什么查查了查查了查查了，查到了不到。我下班了，没了，洗洗脸。都，那洗脸呢？哎，今天洗洗脸了，现在那个，next video 的我们呢，洗脸不能忘，拜。